Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati saudara pengacara majlis, yang berusaha tuan pengarah PPK Negeri Selangor dan seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Tuan sekali, terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih. Tangan. Kepada yang berbahagia tuan pengusiri kerana memberi peluang. Kerana telah memberi peluang kepada saya untuk menyampaikan taklimat mengenai dengan hala tuju PPK Batu Laut bagi tahun 2017 ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, sepanjang tahun 2016 PPK Batu Laut telah mencapai beberapa kejayaan dalam pertandingan-pertandingan yang dianjurkan oleh Pertubuhan Padang Negeri Selangor. Kita telah berjaya melahirkan unit peladang jaya di peringkat negeri dan juga peladang nita peringkat negeri dan kebangsaan. Maka pada tahun 2017 ini kita perlu ada satu hala tuju untuk kita capai bagi tahun 2017 ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Bagi dua tahun 2017 ini, saya berazam untuk menjadikan PPK Batu Laut ini mencapai keuntungan yang lebih daripada yang kita capai pada tahun 2017. 2016. Maaf saya. Jika pada tahun 2016 kita mencapai. Jika pada tahun 2016 kita telah mencapai keuntungan sebanyak RM70,000, maka pada tahun 2017 ini kita akan capai lebih daripada apa yang telah kita capai. Jadi untuk menjayakan, minta maaf tak cukup bagus. Kita kena bagi nombor. Tak boleh kata lebih je. Kena bagi nombor. 100. Kita akan mencapai. Oleh itu, bagi tahun 2017 ini kita akan mencapai keuntungan sekurang-kurangnya RM100,000, insyaAllah. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekian, Kejayaan itu tidak boleh dicapai dengan usaha saya sendiri dan juga pihak pengurusan. Tetapi kejayaan itu boleh kita capai hasil daripada sokongan dan kerjasama tuan-tuan dan puan-puan sekian. Oleh itu, saya seru kepada tuan-tuan dan puan-puan supaya sentiasa memberi sokongan dan kerjasama kepada saya dan juga pengurusan PPK untuk mencapai cita-cita tersebut. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.